Okey, jadi Ustaz Zul, rasanya kita nak nyanyi ke nak apa ni dulu? Jadi nyanyi dulu lah. Nyanyi dulu lah. Kamu nak nyanyi ke nak tazkirah? Nyanyi? Okey, kita nyanyi dulu Ustaz. Tapi kena janji, kalau kita orang dah perform lepas tu kena stay, kena dengar juga tazkirah. Rugi 10 malam Ramadan terakhir. Sebelum, kamu nak dengar Ustaz dan Salimah menyanyi, angkat tangan please. Okey, boleh tak ke depan? Penuh ke depan sikit. Kita nak kasi balik-balik kat belakang. Kita nak kasi balik kat belakang duduk. Sebab belakang tu orang nak berdiri tu. Boleh ke depan sikit lah. Depan sikit je. Tak cukup sikit lah. Penuh ke depan. Sikit je. Okey. So, Ustaz Zul. Ustaz Zul nak nyanyi lagu apa? Lagu... apa dia? Bila Israel datang manggil ni? Alright. Lagu tu beri lah. Saya nak nyanyi lagu usang lah ni. Lagu usang. Lagu ni lagu Rahim Ma'ruf, saya lagu lama lah, saya orang tahun 80-an. Era rock. Salimah dia orang baru, dia era Najwa Latif, jadi lagu dia lain. Saya tua sikit. Boleh eh? Lagu usang boleh eh? Okay. Kena bagi Salimah tu, saya bukan. Tak apa, bagi Ustaz dulu. Kita bagi Ustaz dulu, Abdul. Saya tak boleh kuali diri eh. Tak boleh kot. Kursi saya tak boleh bergerak macam Ustaz. Oh, okey. Saya nak diam kat sini je. Yeah.
Zulkifli Ahmad. Memang lagu ni Ustaz ni favorite lagu ke ataupun ni baru first time nyanyi lagu ni? Alah, baru nyanyi lagu ni. Dari kecil ni lagu ni. Bukan praktis tadi dah dah tapi Ustaz nyanyi tadi, cara Ustaz tarik tu memang macam bahaya makhluk betul lah kan? Huh? Tak kira, aku tak disimak kamu lagi. Okey, Tasha, lagu ni memang Ustaz dah lama lah, biasa dengar lagu ni. Oh, Tasha, tepuk tangan sekali lagi lah untuk Ustaz cari kita. Bukan senang orang nak cari Ustaz ni yang boleh tarik lagu selamba, pakai seluaji, nyanyi depan orang ramai pun. Memang terbaik lah Ustaz. Rasanya Salimah pun terbuat lah. Okey, Salimah. Saya? Macam mana Salimah nak? Saya nyanyi juga ke? Nyanyi lah, kan? Allah Allah, okey. Dia makruh kalau Ustaz nyanyi artis tak nyanyi. Ya, dia mau jadi sunat. Allah. Okey, masa saya dalam akademi dulu, yeah, saya dikenali dengan dua genre. Satu lagu Arab, yeah, satu lagi lagu Hindustan. Saya nak tanya, dengan Hindustan atau dengan Arab? Arab, Hindustan. Aduh, Hindustan kan? Saya dengar tadi orang-orang jahil kata Arab. Arab jahil. Ini belum jahil. Kita punya organizer kan? Okay, Hindustan sepatah, Arab sepatah, fair and square. Okay. Hindustan lagu apa kan? Okay, ni lagu zaman-zaman Ustaz ke kan? Saya raikan mereka sebenarnya. Okay. Segan. Tujhe dekha to ye jaana sahi pyar hota hai deewana sahi tujhe dekha to ye jaana sahi tujhe dekha to ye प्यार होता है दीवाना सनम अब यहाँ से कहाँ जाए हम तेरी बाहों में मर जाए हम तुझे देखा तो ये जाना सनम ओके बाय Dah cukup lah. Ni style lah, dah selesaikan lah. Apa ni, beberapa bulan yang lepas saya pernah minta demo dengan style Ustaz. Dan masa tu minta demo untuk Palestin sebelum dia pergi Gaza lah. Allahuakbar. Jadi masa tu saya dengan saya, okay, berapa kan? 3 orang, 4 orang lah kita pecah dulu. Ya, ramai-ramai. Dia nak demo, dia minta demo Ustaz. Tak ada orang, adalah orang demo sikit-sikit. Tapi sekali bila ada orang, bila tu cakap Isan, so kena nyanyi ni Isan. Dia nyanyi lagu tadi lah, lagu Hindustan lah. Wama datang, RM10, RM20. Memang lagu lah. Rupanya nyanyi boleh jadi satu medium untuk menarik perhatian orang kan. Itulah saya pun tak faham kenapa orang kata orang perempuan tak boleh nyanyi. Takkan suara yang sesedap begini nak nyanyi di bilik air ataupun sekadar nak dodoikan suami yang memang dan gantuk kan. Jadi seorang begini patut dia ditengahkan. Cuma seperti sebut pasal Sal tadi dalam Akademi Pantas ya, Sal bawa satu sunnah yang baik, yeah. Masalah fi Islam sunnatan hasanatan, yeah. So sunnah yang baiknya kalau bermula dengan dia pakai tudung, kirografi itu diasingkan laki-laki perempuan walaupun masih menari. Sebab yeah, dalam konsep dakwah kita tak boleh ambil benda yang terus baik, dia mesti ada medium sebelum jadi betul-betul baik. Itu konsepnya. Jadi saya kira pahala yang saya dapat dalam Akademi Pantas saya tu banyaklah. Dengan apa yang dia buat. Cuma minta dia turun menyanyi lah. Dan cari yang sebaik Ustaz lah, insyaAllah tu yang penting. InsyaAllah. Kita doakan saya bertemu jodoh dengan Ustaz. Mana kan? Tak ada masalah.